Assalamualaikum, saya Wayne FX. Okey, pada minggu ini kita nak bincang 3 pair. Okey, first dekat GJ, daily. GJ kita lihat kat sini, orang dah sampai dekat CSL. Okey, kat kawasan tersebut kita cari peluang buy. Okey, target kenaikan GJ, saya akan target dekat CS buy yang terdekat, iaitu price 142.873. Okay, U kita lihat kat ini, price dah sampai dekat CSL. Okay, kat kawasan tersebut kita cari peluang buy jika EU tidak berjaya keluh di bawah 1.12887. Okay, target kenaikan saya akan target dekat CS buy yang terdekat, iaitu price 1.14300. Okay, UK jika kita lihat kat ini, price dah sampai dekat CS buy. Okay, kita cari peluang sell dekat kawasan sini. Okay, target penurunan saya akan target dekat CSA yang terdekat. Iaitu price 1.31229. Okay, itu saja daripada saya.